来，快点快点，可以。嗯，够够了两个。哎，两家玩个大白。Kita sama. Hehehe. Kita masa nak rehat kok malah betul eh. Tapi hari ni tu aku. Kita baca yang kau tu. Kau kuat. Kau pernah beli ulat dua hari ni tak? Ada urusan masa masa dulu masa lalu. Hanya kerja eh kalau tanya orang tua tak bagi bayar tu ni enggak adik wadik di Malaysia anak beranak boleh beri pukali tu bayar tak ajak dah ni kau kalau klik raya bagi lalu lah raya klik belakang eh bagi lalu kau ni dia main tak apa tak apa tak apa lama-lama dia bayar kalau takdir lah kita atas salah satu mana meninggal pulak okey. Tahu ya doh atau non ni tak lena waktu bagi-bagi lalu. Lama-lama dia susah. Susah kan susah kita lah bro. Kalau lama tak dengar apa ya doh. Itu ni kita awal-awal. Ini dah kelihatan lah. Hanya kerja ya. Biru ke dia tak? Tak apa, tak pasal kau ni. Tak dengar kau lagi. Ada yang masuk tak? Ya, 2 minit lagi kau tak? Tapi jatuh lah. Kalau mak kita lah, Cik Hebi kau? Apa je lah keting? Cik Hebi kau? Dia lah asal. Bukan Cik Hebi, dia lah keting. Asal kau ni, kau tani ni. Tapi dekat je ni. Jadi kau harap apa? Untuk tua kita web ni. Gitu. Ah, jelah. Kita pergi jumpa dia, tanya. Gini ya, gana saya. Ya, tidak jadi masalah ni dengan bini dia. Cerah. Masalah dengan tua dia. Ya, kita. Ya, di Mekah yang nak ngaji. Ketua yang suka kerja. Mini yang tak ada gapo. Ngaji lah, ni lah. Tapi dia tu tua ni lah. Oh, dah nikah dah. Boleh ngaji-ngaji. Jadi tak kena kamu. Bila tak kena kamu. Jadi lah kata tu tua berkerah, kita berkerah. Boleh dah. Dia boleh anak orang yang meninggal. Ngaji udah dah. Baik baik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala asy-syaikhul muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Muka surat berapa Miru? Sopak 7. Hei, tak ada habis dengan gaya kau kita ni dong kak. Nak sama pula dengan kak. Pada kata Miru. Minuma. Baca lagi luar. Luar baca dah lah. Hadis tu. Dia dah. Kita baca kat agrah. Tengok luar dulu. Tengok di luar dulu. Fayajibu sawmuhu maka wajib oleh puasanya puasa Ramadan. Biwahidin minhuma. Dengan satu daripada kedua maring. Sebab apa wajib? Li. Takluk pada kata. Ilak pada yajibu.
liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kerana Nabi sabda sumu li ru'yati, puasalah kamu fi amal daripada soma yasumu, puasalah kamu li ru'yati, bagi kerana lehaknya lehak hilal, lehak anak bulan puasa. Bila nampak anak bulan mu puasa. Wa aftiru, dan bukalah kamu li ru'yati, kerana lehaknya lehak hilal juga. Maknanya raya pun kerana anak bulan, dan puasa pun kerana anak bulan. Ini Islam kita tak memadai dengan orang mari royak kata ambo jumpa Rasulullah mimpi malam, Rasulullah hayat atas gaya, Rasulullah hayat atas puasa, ha? Tak boleh nak pakai. Kalau pakai ia seorang, orang lain tak boleh pakai. Sebab kita Nabi kata sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Fa in humma, maka jika kalau gelap alaikum di atas kamu, gelap jo'ong lah, tertutup dengan awal dia panggil rumah. Jikalau tertutup dengan awal makna gelap dengan awal, ada ke apabila hari orang tengok anak bulan tu dia tak nampak anak bulan dia gelap dah. Fa akmilu fi amma, maka hendak sempurna kamu iddatasya bana salasina yauman, akan bilangnya bulan Syakban 30 yauman nisbah hari. Kalau takdir tak nampak, maka kita sempurna bulan sani dengan tikut 30 hari. Ha, tu dia nak. Ah, baca habis dulu deh. Mudah ambil dulu deh. Wa kalamul musannifi, dan bermula kalam musannif fima, pada barang yajibu bihi, yang wajib dengan dia dengan ma saumu ramadana, uli puasa ramadhan. Kalau musannih tak ni tu, pada barang yang wajib lah dengan dia uli puasa ramadhan. Kalau musannih tak ada khabar di sini alal umumi, ialah di atas umum, di atas orang ramai. Bukan kata wajib puasa ni wajib bagi orang tertentu dok. Wa amma alal khususi, adapun di atas ketentu eh, faqad yajibu, terkadang wajib la ia, ia saum, ia puasa. Kadang-kadang wajib puasa li ghairi zalika, bagi lain daripada demikian itu. Ya tak ada medal demikian itu. Ai bi ghairi ma zukira, gapo ma zukira baik minar ru'yah, daripada lihat anak bule. Wa ikmali sya'bani salasina yauman, dan sempurna bulan Syakban 30 hari. Terkadang lain pada tu. Ha, ya tereh. Contohnya kajtihadi, seperti berijtihad, seperti bersungguh cari jalan. Min asirin, daripada orang kena tawe, orang yang duduk di dalam penjara. Kunti yunaikuk, orang yang duduk dalam guk. Kunti yunaikuk, kau tong ijtihad, potong wela ti kau cak puasa tu sin ut nai Ramadan. Kau cak kan? Maknanya orang yang duduk di dalam kuk, orang duduk dalam je, orang duduk dalam penjara, nak tahu bulan Ramadan je, dia kena ijtihad cari jalan. Itu nak puasa deh. Wa nahwihi, dan umpamanya, umpama asir, umpama orang kena penjara. Orang duduk dalam je, dia kena ijtihad lah. Adalah alamat-alamat, tanda-tanda. Kalau kita duduk je Islam tu mudah sikit. Kalau duduk je kapi kok, payah sikit lah. Duduk je Islam tak apalah, kita boleh tanya, boleh tanya penjaga dia. Ramadan dia pun wajib raya. Ramadan maksudnya merah. Kita tengok dalam sikit kok. Habis hangat dah.
Qauluhu minhuma ai bi ru'yatil hilali, dengan lihat anak bulan. Mirror dah. Yes, ni muka surat bawah belah 147 bawah. Wa ikmali sya'bani 30 yawman. Inilah dua. Dua perkara ni jadi wajib puasa. Qauluhu sumu li ru'yati. Puasalah kamu kerana lihat anak bulan. Aili yasum, hendak puasa kamu. Kullu wahidin, oleh tiap-tiap satu minkum daripada kamu. Bila? Iza ra'ahu, apabila lihat ya kullu hu akannya akan hilal. Apabila lihat ya kullu hu akannya akan hilal. Bila kita nampak, wajib puasa lah. Abad kepa kita doa ayat sepakala lah. Kalau Kelantan mudah nampak mah orang puasa sama. Nah, muka ya. Ada aku tepi jalan anak bulan sama tak. Bulan tu pula bulan nama sama. Tak ada anak dah. Bulan nama. Bulan tu ni tak. Bulan penuh sama tak. Sebab saya tu kabar diri dah. Mereka dah. Boleh juga tak. Ngepek kau kira. Fala yajib. Fala yajibu, maka tidak wajib ya. Ya puasa. Ala ghairi ra'i, di atas orang yang tidak lihat. Ya. Di atas orang yang tidak lihat, tak wajib puasa. Orang hak nampak anak bule wajib puasa. Ngerak. Orang hak tak nampak tak wajib puasa. Illa ni wajib juga. In saddaqahu, jikala membenar ia ghairi, hu akannya akan ra'i. Malaikatnya kita tak nampak mah, tapi kita cayuh hak jaya. Contohnya miru mai gaya kabeh kata miru nampak anak bule. Biar tak nampak, tapi miru nampak syukur lah. Tapi kita cahaya sebab miru yang tak kecek kosih. Kecek betul. Kecek benar. Wajib puasa jugalah kita. Fanda fa'ama yukalu, maka tertolaklah oleh barang yang dikata. Innahu ni yalzamu alaihi, wajib di atas seorang. Wujubu saumi jami'i, wajib puasa semua. Biru'yati wahidin, dengan lihat anak bule sore. Min ghairi hukmi hakimin, daripada ketiadaan hukum oleh Tok Hakim. Tertaliknya apa orang kata? Walaupun Tok Hakim tak hukum sekalipun kata wajib puasa esok, tapi kita percaya kepada orang banyak dan orang lain pun percaya, maka jadi wajib semua pakat puasa laku. Dia sebenarnya nak jadi wajib puasa, maka kena sabit dengan hukum hakim. Tapi kerana hakim tak hukum pun, tapi ahli kapur pakai cahaya berlaku. Ya. Wajib berlaku. Risiko royak ke? Pas cukur kau royak, orang kat cahaya berlaku. Pas cukur dia tak je kecek nipu. Pelawak jari-jari ke tak? Cukur. Kena? Ni cukur pun ni atas cukur. Tak je kecek nipu ni. Ni cukur ni. Okey, kita nak ni, kita nak bikak orang pondok sikit ni. Tak nak ni. Macam tu dah. Qawlu wa aftiru li ru'yati, dan bukalah kamu kerana lihat anak boleh. Ad-damiru bermula dami, raji'un ialah yang kembali. Oh, tak musim. No, wadah. Kalau orang tak mus ini api kan mana? Dia duduk situ ke? Ya pasti dia sore. Orang lain panas pun apa lah. Bermula dami raji'un lil hilal. Dami tu kembali kepada anak bule. Ya telur ayat tu mirror tak? Aku kita rajuk tak kena. La biqai di kaunihi, bukan dengan keadaannya, keadaan hilal anak bule tu mirror Ramadan saja. Mereka. So, maja kata, kaya dah kait pula.
Dikau ni dengan keadaannya hilal tadi min Syawal mak. Awal Syawal. Wakilah kata kefihi padanya pada domain ni lah. Dia panggil istighdamun. Ada istighdam. Ini kena ngaji ilmu suku lah. Ngareh. Dia panggil ilmu dia. Kauluhu rumah. Gapa makna rumah? Ay. Ustutiro. Nah, ditutup bila gomam. Dengar gomam. Dengar gelak. Dengar awal. Tak apa. Gelak. Nah, ditutup dengan gomam. Dengar gelak awal. Yalah deh. Biasanya. Saya nak tengok anak bulan ni. Biasanya gelak nak ujah. Nah, itu ditutup tu. Nanti dia panggil rumah. Arak lagi. Wafi gum dan pada lafaz guma tu miru ya panggil domirul hila. Domirul hila. Gapo mana guma ni domirul hila. Domi bagi hila maknanya menyembunyi anak buleh. Guma-guma ni menyembunyi anak buleh. Anda tak nampak marak tapi lo ni tak apalah. Orang ada klong song tangklai. Lain ni orang panggil teropong untuk melihat ke benda jauh ke. Kita tengok. Miru pun boleh beli, bukan buat tengok anak boleh, buat tengok seperang nak darah orang jauh, duduk pasal malih, boleh tengok. Naik tak pokok motor tengok. Oh. Ah, boleh kira anak darah orang ni, ah, bukan buat tengok anak boleh. Tapi yang kaya pergi tunggunya beli sungguh, itu siap lah tu dah. Lama aja saya kata, wah, nunggu yang menaik atas rabu. Apa, duduk seperang anak boleh kok nunggu. Tak boleh kau ke. Dah. Ah, demai kat atas pokok semua. Apa duk seperang anak dagu ge? Ai, mai dang re. Bukan nak tengok anak ula. Tu dia. Dalam lagi. Qauluhu wa nahwihi re wa babi gairi tu macam dah re. Wa nahwihi de umpama orang kena tahu eh. Kamah busin seperti orang kena ikat habasah ni kena ikat re. Orang kena ikat ni re ia kena ikat di batenyo ko bi maudiin di satu tempat yang apa mazlamin yang satu tempat yang kena zalim lah ya ni contohnya ka anishtabaha seperti kesamaran alaihi di atas orang tadi Ramadan ulil Ramadan. Ya kena ikat. Ya kesama ke Ramadan ke tak Ramadan. Fa innahu maka basa seorang saat ini. Ya sumu poso bila jitihadi. Dengan ijtihad. Dengan cari jalan lah. Fa in ya tau. Fa in waqa'a. Maka jikalau. Jatuh. Fihi. Jikalau jatuh lah ia poso dia. Fihi fi Ramadan. Kalau lah takdir kata dia puasa tadi tu kenanya bulan Ramadan itu. Takdir dia ijtihad kena mana? Fa ada un maka jadi tunai puasa dia. Di tempat yang gelap zalama, zalim gelap yang lebih kurang dak. Habis tu. Au ba'dahu ataupun ba'dahu ataupun kamadiannya kamadi Ramadan dah. Maknanya poso-poso jatuh kata oh jatuh lepas Ramadan dah. Fa qada un maka jadi qada. Gitu ngara. Jadi tengoklah kalau dia ijtihad tu jatuh kena atas bulan Ramadan betul, makna poso jadi tunai. Kalau dia poso jatuh lepas ada bulan Ramadan dah. Maka jadi kodok dah. Teruk. Habis di situ. Ngerak. Fayatimu. Maka menyempurnalah ia. Ada dahu akan bilengenya nyeposo. Kena nyempurna. Sore tadi akan bilengenya poso. Inna koso anhu. Jikalau kuranglah. Anhu daripada sore ma soma barang yang telah puasa sore akan kemalah namanya dia puasa betul dah kadang-kadang dia puasa 29 boya tu bit jim marah orang kata oh 30 sehari lagi dah gitu wa yajibu saumu da wajib oleh puasa ala man datang mereka akhbarahu mengkhabar biru yatil hilal dengan apa anak bila anak boleh
mukhabak oleh fa'il di sini. Mukhabak akaman biru'yatilah mukhabak oleh ghairu mausuqin bih. Oleh orang yang tidak dipercayai dengan dia, dengan orang ni. Ngerok. Kau cik juga basah. Orang ni orang tidak mausuqin bih. Ngerok. Kafa sikin seperti orang pasir. Orang yang dia nampak nak boleh. Wajib masa juga. Awim ra'atin. Atau orang tin. Orang tin apa tidak sikoh. No. Wajib masa juga. Kait pada yajibu. In waqa'a. Jikala jatuh. Jikala jatuh. Fil qalbi di dalam hati. Sidukuhu oleh benarnya. Benar. Wairu mausukin tadi. Benar orang yang tidak mausuk. Tidak dipercayai. Gitu rak. Mana kita rasa benar ke cepat dia tak apa. Situ lah. Fa'in di situ. Tengok deh. Gairu tu fa'in pada akhbar. Situ lah. Tadi pun pakai mana gelak boleh deh. Kamah susin. Seperti orang kena penjara. Bimau di'in mazlamin. Di tempat yang gelak lah. Mudah payah kik. Itu lah. Kerana kita mana tak? Tempat zalim biasa lah, tempat zalim tempat gelak ha? orang tak zalim orang tempat syirah gitu tak gelak ha gitu deh habis wa arkanuhu ai baru masuk rukun ni kan tak panjang lagi apa jalan kita tak yang depan nak klik pula mata Allah banyak karo kepala ajaklah klik dah wa arkanuhu dan bermula rukunnya rukun ai saumi ramadhana di puasa bulan Ramadan rukunnya isnani khabar dia deh dua kago ya rukunnya ahaduhuma bermula salah satu kedua rukun an-niyatu ialah niat kena puasa ni kena ada niat liqaulihi sallallahu alaihi wasallam kerana sabda Nabi gini innamal a'malu binniyat ni rak. Ha sesungguhnya amalan itu dengan niat. Ha kitanya innama sihatul amal ni Syafi'i kita ni. Innamal amal mana innama sihatul amal. Nak tak dia kita apa? Ha sesungguhnya sah amal dengan niat. Ha tu mazhab kita Syafi'i. Mira. Adapun mazhab lain innama kamalul amal. Mira. Mazhab lain innama kamalul amal mazhab lain. Ha sesungguhnya sempurna amal. Sahabat mazhab lain tak syarat wuduk dengan niat. Wah. Tapi kita ngaji, kita kena tahu banyak perkara lah. Ngaji pekoh katik, ngaji hadis katik dia. Sikit-sikit perkara, lama-lama pandai lah. Tengok dalam sikit tak? Ngeri. Tengok dalam sikit, kauluhu ayin niat. Niat miru dia. Bi'ayyastahdiro. Dengan bahawa ingat ataupun khabar ia seorang okay? Zatasawmi akan diri poso mah. Ia khabar kata dia ni nak poso. Wahia ia zatasawm. Diri poso tu ke apa? Al-imsak. Wah tu diri poso. Ia khabar kata nak poso. Maknanya dia nak menahan diri. Summa sifatahu. Summa sifatihi. Atas balik pada kata zatah. Kama dia ingat pula sifatihi mafur eh. Ha, sifatnya sifat bagi sang pula. Gapo sifat pula? Wahia sifat kaunuhu keadaannya. Keadaan puasa tu. Min Ramadana daripada bulan Ramadan ke? Au ghairihi ghairi Ramadan. Kena tahu pula ngah. Tu sifat dia. Sifat tu kita kena tahu pula. Kata puasa ini puasa Ramadan. Ataupun puasa lain pada Ramadan. No, gapo kan nazrin seperti nazar ko? Ni dok. Lain dah mah kena tahu sifat pula. Oh. Kalau ngaji ni memang waso payah lalu dok. Kena tahu zat biro, kena tahu sifat. Oh, ayah. Orang tanya sini, ya orang cari ni lah. Summa yaksidu yaksudu lah cerah. Kama dia kosak pula sore al-ityana akan nak mendate. Bizalika dengan demikian itu demikian imsak tadi tu. Kosak pula. Kata nak mendatang nak buat imsak ataupun demikian itu demikian sah tak apa. Ngerak. Kosak seorang mendatang dengan demikian itu demikian puasa. Puasa tu imsak dah lah. Wa yakrinuhu
dan menyertai la ia seorang akannya akan saum dia bin niyati dengan dia akan itiyah pun tak apa tapi tak diposo lalu mudah pe qauluhu bil qalbi kena niat di dalam hati fala takfi maka tak memadai ia niat bil lisan ni dengan lidah saja qatan putus ai bila khilafin ha ro mana tak sah dengan cara niat atau dengan belafa saja tak sah ro ya qatan ni kalau kita ngaji fiqh ya ya bila khilafin sah ataupun ya takdir dengan ya bangsa so, kita dengar qala bila hikayatil khilaf dia panggil qala bila hikayatil khilaf mana kata dengan tidak ada hikayat khilaf dah ha dia panggil qala bila hikayatil khilaf dia panggil qatan qatan ni bila khilafin kalau setengah gugu ya takdir ai qala bila hikayatil khilaf kata dengan tidak hikayat khilaf dah ha dia panggil qatan ingat dah kau kau tak ingat ba eh baru ingat baru ingat kau baru tahu kau royak ingat ai ya cuba apa nak asal wei ni biasa ngaji biasa dengarlah tu guru takdir tapi lama-lama kita tak takdir ya tak ya tak ingat kau tapi lama-lama tu masa ingatlah tu udah takdir takdir gitu kama ya kata la yushtaratu ni terima kasih ni jazakallahu khair kama la yushtaratu talaffuzu tidak disyarat akan berlafa biha dengan dia dengan niat apa tak qatan supaya juga putus juga dengan tak mana tak syarat kita berlafa bal yusannu zalika tapi tak kata tak syarat pun disunat demikian itu tak demikian talaffuz biha dah berlafa dengan dia dengan niat lah ni dah nawaitu ngarak sauma godin fardhu ramadan lillahi ta'ala rak niat kita ngah lafaz ngah lafaz sunnah liyusaidal lisanul qalbah liyusaidal lisanu qalbah supaya menolong oleh lidah kita ke hati kita dia kata lagi wayu'lamu dan diketahui difaham mingkau ni mahalliha daripada keadaan tepatnya tepat niat naif ayyul lamu ma dzukira lah bagai ditebuk annahu bahwasanya ha ngerap akan bahwasanya hari ni annahu ni ah baru naif ayyul lamu wayyul lamu mingkau ni mahalliha ma dzukira annahu naif ayyul lamu di sini annahu akan bahwasanya gini launa wasauma jika la niat ia seorang akan puasa bi qalbihi di hati seorang fi asna isalah mah dia tengah-tengah semaya dia ada tengah-tengah semaya moye saja aku puasa Ramadan esok esok hari jawab kata sahat niyatuh ha ni jalan ni sah oleh niatnya orang tanya sah rak niat puasa ketika dia tengah semaya sah niat maya dah ada takbiratul ihram niat puasa dia tengah maya dah ada kalut pu sah. Tak ada sebut paling niat gafal ni. Apa kita intikah? Wa kasau ada wajib syarat selalu dah. Wa kasaumi dan seperti puasa fi zalika pada demikian itu dah. Demikian kata sihat niat dah. Wa kasaumi dan seperti puasa fi zalika zalika sihat niat sah niat al-i'tikafu ialah i'tikaf alal mu'tamad. Sini syarat alal dah. Dah. Kita dengar maje. Maja sunat qabliyah baru teringat tak ada niat i'tikaf saja aku i'tikaf halaman masjid ni apa dengan maja so habis hari ada saya tak so tapi maja ada rak benda ni kalau tak mengadiri je kemah lah tu duk main roleh-roleh orang yang tu ay ya Allah kau ay lama kan ngaji ngaji tak apa wa tasihu niyyati sawmi dan sah oleh niat puasa ai dan juga oh halal jima'i oh ira ira dia dengar ngaji mu berik mata bini buruk eh baik mana baik ah niat puasa mata oh ah dia kau tu dia ni tu tadi lupa pakai hal oh pakai ni lalu lah oh
Oh, ni ayo pandai lah. Lu cerita yo. Sao ngok ni lah. Ni lo. Panda-panda yo nak buat tu yo tu. Ngok kecek saja bagi tak ada. Nah. Cek saja bagi tak ada bila lo. Dah. Ada lagu tu eh? So, ya lah. Lianna bila-bila ada setubuh dengan bini ni yang niat poso lah. Tak gapo. Cahidai. Poso so. Lianna kerana posonya sore. La ya talabasu tidak bersepakat ya sore bisa mendengar poso illa ba'daha malaikat kemudiannya kemudian pada niat tu. Kemudian dia niat tu bersepakatnya. Nabi tu dak. Qauluhu abs eh tak acah lagi kah? Tak acah dak. Likul lay baca habis tu. Likul lailatin bagi tiap-tiap malam. Ai fi kulli lailatin. Tiap-tiap malam mazhab kita Syafi'i ni deh. Ya niat. Dalil ada belaka. Cuma kita baca luar dulu. Wa fi niskhatin boleh niskhatin boleh dan sabit pada satu niskhah kulli. Dia tak ada lafaz fi dah. Kulla lailatin. Tak ada lafaz fi ngapa? Tak ada lafaz li dah ada. Bi ayyan wiha dengan bawa niat sore ba'dal ghurub lepas daripada jatuh matahari wa qablal fajri dan sebelum fajar lah. Soalan apa cerita? Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam kerana sabda Nabi malam yubayyitis siyama sesiapa yang tidak meniat atau berniat lah mudah perak sesiapa tidak bermalam maknanya sesiapa tidak niat lah ya yaman asiyama akan poso qablal fajri sebelum fajar siapa-siapa tak niat poso sebelum fajar sebelum subuh Nabi kata fala siyamalah maka tidak ada jenis poso bagi-bagi man tak. Wa aqallun niyyati dan bermula sekurang-kurang niat dulu gini ayyan wiya wasa niat sore sauma godin an ramadhana saja ku puasa sehari daripada ramadhan tak berfardu tak apa sebab ya ramadhan ya fardu mata dah nak baca habis dulu wa akmaluhu dan bermula sempena niat ayyan wiya wasa niat sore sauma godin puasa sehari an ada ifardi ramadhana daripada tunai fardu Ramadan hadhihi sanati ini tahun lillahi taala. Ini panjang sikit dok. Ok kurang-kurang niat gini saja aku puasa sehari Ramadan. Ya dirah. Daripada Ramadan. Kita tengok dalil sikit dok. Ngak dok. Ngak tak ada logat mana dok. Tengok dulu. Qaulu fi kulli lailatin ay li kulli lailatin indana inda Syafi'i ni tiap-tiap malam di sisi mazhab Imam Syafi'i. Ya katakan kal Hanabilah seperti Hambali wal Hanaf wal Hanifati dan seperti mazhab Hanafi. Ha gitu juga weh. Sama ya. Mazhab Imam Ahmad bin Hanbal pun tiap-tiap malam, mazhab Hanafi pun tiap-tiap malam juga. Wa ini tafa al-Hanafi dan jika lam menghukum memadai oleh Hanafi bin niyat ialah wa ini tafa Hanafiyatu dan jika lam menghukum memadai oleh mazhab Hanafi bin niyat dengan niat naharon pada si hari jadi dia katanya kena niat tengah malam tapi mazhab Hanafi pelik sikit boleh juga niat si hari malam pun boleh si hari pun boleh hak kita malam saja hak dia malam pun boleh siari pun boleh. Alih ruang ni sehari harap. Intah. Qaulu wa qabla al-fajri dan sebelum fajar ni niat. Walau syakka jikala syak ya seorang naharan. Siari. Ya ada syak tak. Hal nawa adakah niat ya seorang lailan awlah. Eh dia ni niat tengah malih kau. Kau bukan ni malih dah. Fa inta zakara maka jikalau ingat esok qabla al-ghurub sebelum jatuh matahari ya ingat anu nya ingat ngah belum nak buka puasa dia kata qala al-azra'i kata imi azra'i au ba'dahu ba'dal ghurub lepas dah buka puasa dah ingat walau ba'da walau ba'da sini dah walaupun lepas daripada beberapa tahun oh dia kata sahah sah 5 tahun bro. Banyak baru ingat kata, oh, aku niat tengah malam. Mana belum maurik kau lepas maurik. Ya Zohri kata, soh lah apa, 5 tahun. Apa? Wa illa jika tidak, ingat. Tidak ingat masa sebelum guru tadi.
atau lepas guru. Tak ingat aku mana-mana. Fala, maka tidak sah puasa. Nampak tak Miru? Kalau tak ingat, buat emo tak ingat belum maghrib, buat emo tak ingat lepas mal, maghrib. Ini tak sah. Ya kena ingat aku. Buat emo belum, buat emo lepas. Walaupun beberapa tahun. Oh, pelik bekoh ni kau. Ya kata fala syakka, maka jika syak. Hal waqa'at niyatuhu. Adakah jatuh niat seorang qabla al-fajri? Sebelum fajar, sebelum subuh, ba'dahu ba'da al-fajri. Jawab kata lam yasihah ni mah. Tak sah ni. Hak ni ya mari niat syak dia tu. Jatuh niat aku ni belum fajar ataupun lepas fajar dah. Ngerak. Tadi ya syak tetap ya niat malih atau bukan malih. Hak ni ya syak kata ya niat belum subuh atau lepas subuh. Hak ni tak sah. Bapa, li'annal aslah, kerana bahasa asal adamu buku iha. Ketiadaan jatuh-jatuh niat lailan pada malih. Sebab diri ya syak kata dia niat belum subuh lepas subuh tu makna dia tak yakin dah. Makna tu pun tak. Tak ada. Walau syakah. Jika syak ya seorang ba'dal ghurub. Lepas dah ghurub dah. Ay. Ba'da faragi saumil yaumi. Lepas daripada selesai puasa satu hari dah. Lepas dah buka puasa dah ya syak. Hal nawa adakah niat seorang aula. Siap kami dah weh. Apa dengar? Lepas daripada selesai sehari dah puasa. Maknanya hari yang kedua dah. Malam ni dah. Baru mari syok kata niat kata niat walam yata zakat dan dia tak ingat. Jawab kata lam yu asir, nacar tidak memberi bekal. Tak apa lagi. Apa? Sebab apa? Lima syakati i'adati saumi. Oh ilak kata tu. Kerana susah nak ulangi puasa semula. Lepas ada sehari dah kau khabar. Hari yang kedua kau masalah tu. Tak apa ya tu. Bikila fi salah bersalah semaya. Semaya tak boleh. Nak kau dah semula. Hak ni ya sudah ya habis puasa dah. Ya sudah puasa dah baru syok tu. Ada pun semaya. Lepas ada maya baru syok tetap niat tak niat. Itu namanya mula. Sebab ya maya memetah nak kau dah ya. Puasa nak kau dah sehari ni. Benar. Qauluhu yubayyitu siyam. Siapa-siapa tidak memalam, tidak niat ia, ya, tidak niat puasa waktu malam. Ayya kata niyatahu. Makna gitu lah. Niyatahu. Niatnya niat siyam. Wal muradu bitabyitiha. Murad dengan kata tabyitiha, tabyiti niat. Makna kan eh? Iqa'uha. Menjatuhnya niat. Fi juz'in pada satu juzuk min ajza'il laili daripada juzuk malam. Tu maksud dia. Minal ghurubi mulai daripada jatuh matahari maghrib ilal fajri hingga subuh tu. Tu makna ke? Makna tabyi' tu. Tabyi' ni kita menjatuhkan niat kita waktu malam. Start mana? Start maghrib sampai fajar. Tapi jangan sampai fajar betul belum fajar. Nama orang bebas bunyi niat ke? Hak tu. Aku sungguhlah. Ngerok. Tak ada siapa lagi lah. Hampir fajar ni gitu. Qauluhu fala siyamalah. Maka tak boleh puasa bagi dia. Tak sah puasa sebab tak niat. Ai sahihum puasa yang sah. Fala yaqa'u maka tidak jatuh ia puasa an ramadana daripada bulan Ramadan bila khilaf. Ini kan tak ada khilaf. Ngerok tak? Ia tidak niat. Esok baru khabar kata tak niat. Maka puasa dia tidak jadi. Dengar cara tak ada khilaf ulam. Wala naflan dan tidak jadi sunat. Tidak jadi puasa sunat. Alal aujah. Ida tak kaum aujah. Mereka tak? Kaum aujah kata tak ada sunat. Muka bagi tak ni ya? Walau min jahilin. Walaupun daripada orang jahil. Tak? Mana walau kanal wukuk. Jikalau berlaku tadi tu min jahilin. Daripada orang jahil sekalipun. Orang jahil tak niat dengan malih. Tadi jahil gak jahil makzuk ke jahil tak makzuk. Pas benda ni pula benda darurah dalam agama ni. Benda mudah, benda latah, benda jelas. Pak kalau kita nak dakwah kita tak tahu benda ni mak ai tak leh dakwah. Nak belajar. Wa hadzal hadisu dan bermula ini hadis mahmulun ditanggung alal fardi lah ni. Bermula ini hadis kata kena niat tengah malam ni. Mahmulun alal fardi ditanggung di atas puasa fardu.
hadis hak kata kena niat tengah malam ni syukur, hadis hak yang ditangguh di atas puasa fardu. Amma naflu ada puasa sunnah, fayakfi maka memadai miradak. Fihi finnaf pada puasa sunnah, madai niyatun ialah niat bin nahari siari wa qablal zawah. Sebelum gleci. Terus belah. Kurang belah apa? Tak. Lepas subuh tidur. Tidak bangun kurang belah. Dia buka sahaja. Dia mau tak beli nasi. Buka peti air sejuk pun tak ada. Tak ada biar buh gapo. Bukan dia mau pecik peti. Tak ada gapo. Kiri kanan, kiri kanan. Saja aku bosan sudah. Lalu tidur semula dia. Nak bangun hati. Lepas. Bosan dia. Mengekal lagi malam ngari tak ada telinga ngepek demo roh. Ni dah Zuhur Asar Taman tu. Wakila kata ke yakfi memadai la ia naflu puasa sunat. Bolehlah kita nak puasa sunat. Kita nak niat mak ba'da zawa. Oh pelik roh. Memadai kena tak inilah dulu. Memadai ia niat tu tadi. Tak kita lengah. Memadai ia niat tadi ba'da zawa lepas dah gelecih matahari tu. Mau kurwo. Boleh niat. Niat puasa. Tapi syarat okey. Illam yasbikin niyata. Jika apa tu fa'il duduk belakang tu kena baca gini. Illam yasbikin niyata munafin. Munafin tu fa'il mu'akhar. Jikalau tidak mendahulu akan niat oleh munafin, oleh perkara yang munafin li saumi bagi puasa kal akli seperti makan. Kenapa? Pukul 3 petang baru nak niat puasa sunat. Boleh. Tapi syarat ia tak buat perkara yang membatal lagi. Orang tua kata, tak ada nampak memakai gapo hari ni. Baru niat puasa ni pukul apa? Pukul 3:30. Cepat puasa. Tak ngorek lagi nak ngorek dah. Boleh. Tak ada buat perkara yang membatal. Ini mungkin okey tak? Habis. Kauluhu an Ramadan. Dia kata sekurang-kurang kita niat puasa gini. Saja aku puasa esok hari daripada Ramadan. Dia kata wala budda dan tak dapat tidak minal ityani daripada mendatai bikauli dengan kata seorang min Ramadan nama. Lafa Ramadan mesti ada. Ingat puasa ni alal muktamad yang datang ke muktamad. Maknanya kalau muka habis muktamad saja aku puasa sehari pun jadi dah tak ada Ramadan. Sebab apa dia kata tak dapat tidak? Ilak pada la budda. Li anna ta'yina. Kerana bahasa ta'yin. Ta'yin itu kena hantar Ramadan tu lah. Syartun ialah syarat fi niyatihi pada niatnya niat puasa. Niat puasa Ramadan lah. Wala yasulu dan tidak hasil illa bidhalika. Malaikat dengan demikian itu lah. Dengan ityan Ramadan. Tak ni tu. Tak malik miru eh. Illa bidhalika dhalika ityan min Ramadan. Kena mendatang juga bulan Ramadan. La mana tak memadai tak hasil bi mujarradi zikri ghadi dengan semata-mata sebut esok hari tak boleh kamu tamat kita niru deh maknanya dia niat puasa mak saja aku puasa esok hari kamu tamat kata la mana la yahsulu bi mujarradi zikri ghadi kena sanawaitu ghada an Ramadan nah gitu dah ataupun nawaitu sauma an Ramadan. Nah ada kita. Dia kata lagi fal ghadu maka bermula ghadu misalul litabiti. Misal bagi memalih. Wala yajibu ta'arudu dan tak wajib ta'arud mah. Lahu baginya bagi saum. Tak apa. Ta'arud ni fardu. Maknanya puasa ni tak kena berfardu. Saja aku puasa esok hari Ramadan. Tak kena. Saja aku puasa esok hari fardu Ramadan tak syarat. Tapi Ramadan tu tak ingin tu. Amalik Yahudai wa Ramadan bermula Ramadan misalun li ta'yini ialah misal bagi ta'yin. Ini baru kemah yang dia goyak gini ke? Jadi kita boleh hurai molek. Kalau puasa esok hari saja tak sah. Saja esok hari Ramadan sah. Fardu fardu tak apa sebab ta'aruk tidak syah tidak syarat ingat tak? Kamu tamat itu dia ingat tak? Tak apa lah. Tapi tak. Sebab kamu tamat tak. Kemah lah tu. Tapi muka buka baca bulan dia. Dia tak ingat pula. Tak. Dia kena baca bulan dia ni tak.
Belum daripada Syaban tu baca ya kemah. No, lepas ni baca bulan ni, nak puasa tahun depan, cari tak lain pula. Lepas mula kata, eh tak jumpa lagi. Dah sana. Ingat. Sebab apa? Sebab lepas ni kita ketemu bak lain pula. Bak lain, tak ingat pula. Jadi tak ingat sama pula. Lah, baru ni kan baju ni kan. Oh, dah puasa. Ada tak? Alah, sabarlah pasal dia tak. Ni pun kita ngaji cepat dah. Kalau ngaji dengan tutup guru lambat lagi ni. Oi, nak boleh kau kata kita butih-butih kita ngaji 4 tahun. Kata butih-butih kita ke. Tak kecil-kecil gini, lama tu ngaji dulu. Mari-mari awak buat budak lain pun ni ya, ngaji ni dulu. 3 bulan kan? Kotak, 3 bulan kotak. Lama. Ngaji gotu Safinah tu najar dengan tutup guru dulu pun. Oh, lama tahu. Ni ngaji atas tau. Tapi nak tunda aja, tak? Tahu. Ya baca ke iki eh? Mula ya baca 30 minit kali baca. Tahu. Tok guru kita ngaji Kasyifatus Sajdah dengan tok guru ya 4 tahun. Syarah. Kasyifatus Sajdah yang ngaji 4 tahun hari-hari. Oh, 4 tahun. Oh. Lah wei lagi tu dak. Nah. Kalau lah ni ngaji oh lambat lah. Oh ngaji. Oh dulu ngaji. Pak. Oh tak. Oh. Oi. Ya. Sabak yo demo dulu yang ngaji lekat yang ngaji. Sebab yang ngaji bukan nak gaduh eh. Nak faham. Kita lah ni orang nak gaduh laka. Hak ni nak darah, hak ni nak darah patut klik tak reti. Ngatu tak tahu eh. Tak pakah buat darah sikit. Habis itu dak. Wa qawlu wa akmalu. Lagi-lagi. Dan bermula yang paling sempurnanya ayi niyati niat ai bin nazari leh dengan tilik lima jemui bagi perhimpun ni lah mah wa illa jika tidak tilik bagi perhimpun ni jika tidak tilik bagi perhimpun ni fa ramadanun maka bermula ramadan la budda min hudah tu ya tak dapat tidak dah minhu daripadanya daripada ramadan. Sebab wali annahu kerana puasa Ramadan. Ta'yinun ialah ta'yin. Ya Allah. Ngerak. Ya goyak kata hak akmama. Padahal ia sebut juga Ramadan. Padahal Ramadan benda tentu dah kena sebut. Sebab ia kata tilik kepada majmuk dia. Kalau jika tidak tilik ada majmuk, maka Ramadan benda mesti kena sebut. Jika tidak tilik kepada majmuk. Ngerak. Habis. Dan lagi pula dia kata di sininya waqad ulima sungguh diketahui akal luha akan sekurang-kurangnya niat wa huwa ya akal sekurang-kurang niat gini ayan wiya sauma an ramadhana tak apa ramah saja aku puasa daripada ramadhan ngah saja aku puasa daripada ramadhan oh sudah dah tu gitu saja aku puasa ramadhan tak ada buat esok hari pun. Saja aku puasa ni wahwa ayyan wiyas sauma'an ramadhan saja aku puasa ramadhan tajak saja aku puasa sehari daripada ramadhan dah so ada sehari dah so sebab apa waktu tu dahnya puasa esok nak tengok sekejap payah kapung tu sekejap dah mudah eh tak. Mula nak buat itu sama goding. Ya lah lu dah. Kula-kula nak buat itu sama goding lah. Hak dengar hak pelek-pelek nak buat itu sama goding. Ya lah. Ya lah. Ya lah. Okey sampai dulu jangan. Dah. Kita duduk pondok ni basah lah. Kita duduk ngaji. Orang duduk kapur yang bukan jenis kelas orang ngaji dah. Kelas orang duduk. Kelas orang nak ngaji. Orang nak dengar nak buat amal. Kelah kita ni nak ngaji. Wa annahu dan bahwasanya la yahtaju tidak berhajat li zikri ghadi ali. Bagi sebut ghadi fil aqli ai aqli niyyati. Aqli ai aqli niyyati. Wa gitu deh. Apa dong? Luar tu ya ayat sekurang-kurang niat kena boleh lafaz ghadi. Dah ledak kali ngawe. Habis tu. Kalau nak baca gini lalu mudah. Wa annau la yuhtaju lalu. Baca minum majuhu.
Dan bahasanya tidak diberhajat bagi sebut gadi. Macam itulah mudah. Ini seni ni baru. Dia goyak dengan cara suti-suti. Pak kalau kita nak buka bab bahasa tak suruh buka kitab besar lah. Buka kitab seti. Tapi macam ni dalai. Macam ni dalai. Dalai tak? Cukup dah. Tapi dalai. Cukup baru ibadat juga mbahnya. Ha, ia kata an ada'i daripada tunai rob. Fa in qulta, maka jikalau kata engkau al ada, yakni an hadis sanah tadah. Tunai daripada ini tahu. Qulta, nanti engkau kata la ya la yagni gitu kah? Tidak terkaya. Sebab li annal ada, kerana bahasa tunai yutlaku di itlaq ya tunai ni. Ala mutlaqil fi'li, di atas semata-mata buat. Kita buat ha, dalam waktu dia kau. Jadi ya. Entah habis. Qauluhu Ramadan hadhi. Ramadan hadhi dia suruh baca gini. Bi idafati Ramadan ila hadhi. Idafat lafaz Ramadan kepada hadhi ila hadhi. Ya tak? Lafaz hadhi suruh baca idafat. Dia tengok tak? Fa patut dia kata suruh baca kasrah tu dah bagi tu dah. Ramadan ni dia baca. Gitu eh. Kita nak baca kan ada. Fanunuhu. Fanunuhu lah. Maka bermula nunnya nun bagi Ramadan maksuratun. Ialah di kasrah. Macam kita dah. Maka bermula nunnya nun bagi Ramadan maksuratun di kasrah. Ha, baca tukar mula bagi atas tadi. Ya, ya, so baca idopak. An ada ifardi Ramadhani hadisan. Sebab macam dia dapat. Dia payah juga. Sebab apa? Sebab dia boleh ihtimal. Boleh ihtimal kita nak baca mudhafi ilai dengan Ramadhan dengan fardi saja. Ya. Tapi tak. Sebab macam dia dapat. Haa. Muji dia tolong. Kau ada lah. Haa. Ya. Jadi ismul lazim sorry. Tapi tidak beramal. Alah ismul lazim sorry. Haa. Sebab dia dapat dengan hadhi. Bila dia dapat dengan hadhi, dia jadi mudhaf. Bila ia jadi mudah dengan hadhi, hadhi jadi mudah fi'lah, ia jadi mudah. Bila ia jadi mudah, tidak beramal. Sebab syarat ismul isyari kena mudah pun, mudah fi'lah. Syarat je, okey? Malam tudof, selama tidak dijadikan mudah. Itu kena baca Ramadan ni. Miru, tu dia. Kena ngaji nahu juga. Bipekah pun, kau, weh. Ia syarat, tak apa nama, tak boleh jadi mudah ismul isyari yang suari hak beramalnya, lam tadkhu alaihi al wa lam tudaf, tidak masuk alaih leh dan tidak jadi mudah. Lam tadkhu alaihi al wa lam tudaf, tak ada alaih leh dan tidak jadi mudah. Sini jadi mudah. Di annahu, kerana bahawasanya nya Ramadan tadi makfudun di khafar dia panggil mah di khafar. Dia berkata ngaji fiqh tak sinahu ada juga nahu ngawi. Wadhalika kerana wabayanu zalika. Wadhalika wabayanu zalika. Sebab apa? Li ikhraji sawmi Ramadan. Kerana keluar dah puasa Ramadan. Gai nak keluar tak? Kerana nak keluar puasa Ramadan. Puasa Ramadan yang gairi hadis sanah mah. Lain pada ini tahu. Fiha fi sanah ni. Begitu. Kau habis. Tak acah lagi. Saya buruk. Kejap ni tak? Tak acah lagi tak? Wa kharaja bi qawlihi, dan keluar dengan katanya kata musallinga. Nah ni deh. Nama musalli musanni musalli pula ada musanni musalli lah dah. Musalli ngaji paninglah. Keluar kata musanni li kulli lailatin, bagi tiap-tiap malam. Musanni kata adik eh. Keluar fa'il ma oleh bagi. La wintafatin niyatu, jika la ternapi oleh niat fi ba'di layali. Man ternapi ni tidak niat. Tidak niat pada setengah malam-malam. Hanya ada tak niat ni. Lupa niat. Lupa. Fa inna kulla yaumin, maka bahasa semua malam lam takut tidak jatuh. Fi lailatihi, pada malamnya malam kulla yaumin tu. Tak jatuh niat tu oleh niat. Jawab dia ke? La yasihu sawmuhu, tidak sah oleh puasanya. Puasa bagi seorang tak sah. Hak yang banyak-banyak malih duk puasa, ada mana malih hak tak niat? Tak sah. Dia kata falau nawah, maka jikalau niat seorang awal lailatin, pada awal malih. Maknanya malih mula-mula.
min Ramadan, daripada bulan Ramadan, niat maf'u bagi nawah awalan masuk bi covid, niat sauma jami'i syahri, akan puasa semua boleh mah masa kita kira saja aku puasa sekali bulan Ramadan pada tahun ini. Dia kata sah nah cesah lahu bagi seorang sau yaumul awwalu faqat, oleh puasa hari yang pertama saja. Saja aku puasa sekali bulan Ramadan apa tahun ni. Hak mula-mula tu ya sah ni. Malaik kata sedah nak dapat yang kena ni. Mana ni mula? Jangan main-main. Tengok dalam rak. Qauluhu al-yaumul awwalu faqat. Murah bila? Eh. Lakin tetapi tuan syekh ni tolong hurai. Rajin dia orang buat kita tak leh dalam rak. Oh, yo rajin gitu lalu tapi tak orang baca tak rajin rak. Betul tak? Tak, dia rajin buat dia. Tapi dia mahu baca kulit biras mata eh. Tak rajin tak? Kalau rajin baca kulit dalam tu, buat kali tu dia pun suka macam tu tak? Suka tu dia ada orang baca juga kulit dalam kita dia. Ni dia mau beli, dia baca kulit luar sama. Jadi tak ada manfaat ya. Lakin tetapi yang bagi saya gaya lahu bagi seorang, saya gaya oleh ayan wiyah, oleh bawa niat sore awal lailatin pada awal-awal malam min Ramadhana daripada bulan Ramadhan. Niat ke apa? Niat sawma jami'ihi, akan puasa semuanya semua bagi Ramadhan. Niat kita. Sebab apa malam kita nak saja aku puasa sekali bulan Ramadhan gitu? Saya gaya ilak pada yang bagi liyahsulalahu, supaya dapat bagi sore sawmul yaumi, oleh puasa hari alladhi yang nasiyaha, yang telah lupa ya seorang ha akannya akan niat fihi fil yaumi inda malikin, di sisi imam malik. Kenapa dengar? Dengar maknanya kalau kita niat sekali hari, ada satu hari yang kita berlaku lupa niat, memadai di sisi imam malik. Kama bandingi kama yusannu, seperti bawa di sunat lahu bagi seorang ayyan wiya, oleh bawa sania awalal yaumi, pada awal hari. Ha, awal hari ni makna si hari lah. Eh malik alladhi yang nasiyaha, hari yang telah lupa ya seorang ha akan akan ya fihi fil yaum tu, yang telah lupa ya seorang fihi fil yaum, hari yang terlupa tu mah ha naharam pada si hari. Ha, ya niat pada si hari ngapai. Sebab apa? Liyahsulalahu, supaya hasil bagi seorang saumuhu, oleh puasa-puasa inda Abi Hanifatah. Haa, nak pandah? Okay? Kalau tak taklik pada malam awal-awal, maka tak jadilah di sini malik. Tapi, lik pagi tu, oh, hamur terlupa niat malik. Saja aku puasa hari ni, fardu Ramadan, taklik imeh Hanafi. Oh. Haa, yang nak makan dulu. Sah juga. Eh, dia makan tutus apa? Untung orang ngaji. Ingat tak? Orang tak ngaji, kodoh lah muyak dia gitu. Haa, marah ya ni. Haa, bila tak? Wawah dihun dan nyata. Wawah dihun dan nyata. Anna anna mahallahu, nyata bahawa tepatnya, tepat kata husuli saumi tu, hasil puasa buat kita dah. Nyata bahawa tepatnya tepat husuli saumi, tepat kata hasil puasa tadi, kaitnya in qalladam, jikala mentaklik lah ia seorang. Akannya akan dua tadi, Malik dengan Hanifah. Malik taklik pada awal, Hanifah taklik kita pagi. Wa illa jika tidak, jika tidak taklik, wa illa jika tidak, jika tidak taklik, karena adalah ia seorang mutalabisan yang bersepakai bi ibadatin fasidatin, dengan ibadat yang fasid, dengan ibadat yang rusak. Kalau ia tak taklik mah, ia pakai puasa mana, ia niat ia tak ada niat taklik mana. Oh, bersepakai ibadat fasid fi i'tiqadi, pada i'tiqadnya i'tiqad seorang. Wa huwa, dan ia mutalabisan bi ibadati fasik ni, ia orang yang bersepakai dengan ibadat fasik, haramun harah. Siapa ahli fasik? Tak tahu gapo namo, akan poso, tak ada taklid apa-apa.
tak tahu malik tak tahu ni fu. Ai tak leh biru dak nak ngaji ngarak. Oh ya ya walaupun ya tak gitu tapi ya tak taklid apa-apa. Tak sah. Kali hok ya taklid anda seperti Imam Nawawi tak apa lah pandai taklid. Taklid ya. Nanti ya, bila takti jadi mutalabisan bi ibadati fasidah lah dulu. Walaupun kita banyak kalau maje kaki ya. Kaki sepo itu tu kan. Miru, hok miru duk gena sokmu. Nama apa? Pak cik. Payu, payu. Payu yang maje kali dia sujud eh. Tak fati ketika sujud emak dok. Kaki yang gini. Bukan kaki gini. Ha. Ya ya gitu ya. Tak lek ni. Miru kena wayak. Miru kena wayak. Kita nak wayak kita aku demo mikir kagolah dok. Tapi miru kena wayak bila nak mutukal dengan dia. Ketika sujud ya dia kena kaki tu. Gitu. Okey ngaji tak apa yo pandai. Tak kelik. Ya tak jadi ibadat ya pasti. Aku dah tak anda. Baik dah tengok. Dia kata kenapa Umar buat gitu juga. Ha, tak kira orang lagu tu. Dia tak tahu, dia tak tengok kelah orang kelah. Tu tak tahu. Ya kelah orang ngaji ni yang lain pula. Sebab kita duk pondok jangan bimbel. Yang bimbel gano. Orang tina masuk mitok budak pondok yang bimbel. Ya sebab orang banyak ilmu. Mungkin kita kena pergi masuk tanya nak tina demo. Demo tu mai tanya kita Allah kita nak tupai babo ya tak ada tupai lain. Kita nak tupai apa miru ya. Nak tupai lain. Nak tupai ilmu tak ada nak tupai duit gapo. Ya budak-budak pondok ni budak pondok orang Jateng ni orang tina masuk mitok yang bimbel. Orang sekolah je kena orang Jateng masuk mitok. Kan syukur tak? Apa kita yang bimbel? Sebab awak kita duk dia tak masuk mitok orang tu sebab kita duk tunggu kan masuk mitok. Tunggu masuk mitok. Duh. Pada mau kata banyak orang dah duk tanya apa tak sih sebab kita pilih. Enggak boleh mana dia camil lah kau, dia kena pilih sikit. Bunyi ayak tu nak lem kata nak masuk minta apa itu. Tu dia. Lagi tak? Lagi miru deh. Habis di situ. Boleh banyak dengar tak ini tak? Banyak orang miru deh. Wasaniha dan bermula yang keduanya. Kedua daripada gawai. Arkan tak? Ya isnan ya ada arkan lah. Yang kedua daripada arkan sebab ya rukun bagi puasa ada dua okey. Gapo ati al imsaku ialah menahan anil muftirati boleh mufattirati boleh. Perkara yang membatal puasa. Menahan jami anna ai fi jami ni tak dimaksud kafir. Jami anna ai fi jami inhar pada semua siang kira. Kita baca dulu alul. Summa bayyana kemudian menyata ia musannih al-muftirati boleh mufattirati boleh akan beberapa perkara yang membatal puasa biqaulihi dengan kata musannih gini min ta'amin daripada makan ni mana rak kena jaga bila puasa daripada makan ni wa syarabin minumih faya betul saumu maka batal puasa bitanawulin wahidin dengan mencapaikan satu min huma min ta'am wa syarab min tanawulin wahidin capai ni tadi wa in qalla dan jikalau sikit ya wahidin tadi walaupun sikit tadi wa min jima'in dah kena jaga pula bulan Ramadan daripada jimu daripada setubuh. Sahabat jangan nikah rapat-rapat dengan Ramadan. Ni tak? Lama kan duk goreng nasi di atas, goreng nasi di bawah. Susah lah. Tayik baru ya adik. Siapa-siapa boleh hadir nikah perkahwin ni dia. Hari bulan ni. Ya tak? Bulan ni. Habis bulan ni kali. Ni bulan tujuh. Ni bulan tujuh. Bulan tujuh. Kemajah. Ya padah lah kau. Kita rajak ada kata awak kita hadir dengan ruh. Ada hadir dengan jasad ada. Masa pun tak silap kita lah. Kata ni boleh tujuh ke boleh lapan. Kalau boleh tujuh boleh. Ni tak pakai yang nudah ni tak.
Enggak yaji lah. Ni pakai yaji lah. Ya tahu ini tak silap kita lah. Ya nak? Atau ia ada padah lah kau lah. Dia kata, ha, kata tak apa lah. Tak boleh lah tak. Sedap demo, ya kahwin haja tak. Haa. Bila tak? Tengok tu, tengok tadi. Tadi tu orang masuk minta juga tu. Orang ponok yang bimbel, ya ada. Orang tina masuk minta, walaupun kita kena belanja. Tak ada tu kan tak. Mujur je tak duit belanja kita. Ya. Habis. Kena jaga daripada setubuh. Faya betulus somu maka bata uli poso bi idkholi syafa syafa apa dah hasyafa dengan mempermasukkan hasyafati kepala zakat mempermasuk fi ta'al idkhol fi farjin pada farak ka kubulan au dubur masuk ke dubur ataupun masuk ke kubur sama dengan rak kita tengok dalil sikit kau ni rak. Ya kata qauluhu wa in aqalla dan jika kalau sikit ya benda tu batal juga. Kasim simah seperti sim simah biji lengur. Batal juga. Wa nuklin ha dan nuklin pun batal juga. Gapo nuklin? Apa-apa nyo gitu. Sisa-sisa. Ya kata dalil tu bawah tu. Nuklin ni bidam minun wa sukun ni qaf. Nuk ma yutanakkalu bihi barang hak yang dipindah ngak dak dengan dia barang ala syarabi da atas minum min fawakihi daripada buah kayu wa kawamihi wa ghairihi ha ya dah weh nampak serupa apa bagi benda kacang ya ya tu tengok sini atau buah kayu jenis serupa apa bagi benda. Adakah kita makan macam orang-orang ya tu? Sebab dia kata wan nuklu aidan ma yutafaqahu bihi min jawzin waluzin wa bundu ari wa aksaru ma yakun zalika min layali ramadhan. Macam apa kalau kita panggil ni supa sisa-sisa apa nyu tu? Sisa-sisa kacang ni tu. Benda halal-halal. Dia panggil nukli. Tu dia weh. Noh weh. Mana mudah kata kok. Supo sisa-sisa buah kayu, sisa-sisa apa nyu. Arab panggil gitu. Ya sinilah ya robik gitu. Ya kata batal kok mah ada ke ogak-ogak munggo ke cik-cik. Sisa-sisa batallah. An ya kata an Abi Hanifah daripada Imam Abu Hanifah annaha bausa sim-simah tadi lah. La taftiru tidak batal puasa. La taftiru macam gitu. La taftiru tidak batal puasa. Oh gitu eh. Imam Abu Hanifah kata kalau biji lengur ni tak batal. Oh ya, tak kenyi. Dia kata wa kaza seperti juga rak Kasim Simah juga. Ma baqiya bagi hak tinggal minat ta'am daripada makanan fi khilalil asna pada celah gigi. Fi khilalil asna pada celah gigi. Ini batal juga ni. Cik rak. Qauluhu bi idkhalil hasyafah dengan mempermasuk kepala zakar di dalam farak orang tino. Batal ni puasa ni. Haza ini ni bin nisbati dengan nisbat lil mujami'i bagi orang yang jimu. Maknanya lelaki. Batal puasa. Ngerok. Sebab mempermasuk hasyafah. Amal mar'atu ada pun perempuan fataftaru. Maka batal puasa ya perempuan bi dukhuli ba'dil hasyafatiyah. Dengan sebab masuk mira tak saya tengok hasyafah ya. Tak ada masuk sekali hasyafah pun batal dah masuk separuh dah. Batal juga. Tambah-tambah hok nguh lah panjang. Kau batal lagi hok tengok. Di anna kerana masanya enggak suka. Yasduku alaihi terbenar di atasnya wusulu ainin oleh masuk ain ilal jawfi kepada rungku alaihi ke kau alaiha dah roh. Noh, kalau terbenar alaiha tu napa? Ya terbenar data perempuan tadi tu ah. Usul aini masuk ila jawfi. Apalah, tapi dah minta pehe masuk dia tapi dah ya tak. Jadi, hak kita orang jate bata, sekira dia kena mempermasukkan hasyafah tu. Tak maknanya kena gaib hasyafah. Iktibar kita tak ada gaib hasyafah punya bata dah separuh pun. Ha gitu.
kubulan au duburon. Oh, ya teh kok depan pun batang, ya teh kok belakang pun batang. Min adam ying. Oh, teh anak adek kok. Oh, gua iri adam ying. Sekati ni. Pegas sekati. Kamu kok sekati nak telur bunyi belakang umum. Apa je pegas sekati boleh poso. Ah, mata juga poso. Aduh, sokong. Yang ingat saya buat kita tengok. Lama gengai boleh ikan besar-besar, Mak. Paling kiri kanan kosak nak buat itu ke tino. Ya. Tengok mata pasal. Begitu dah. An mubasyaratin. Mubasyaratin tak ajar kira. Ingat luar dulu. Wa min inzalin dan daripada keluar mandi. Lil mandi. Keluar air mandi batah. Tapi keluar mani batan ni an mubasyaratin daripada setuh menyentuh kulit dengan kulit dok. Nah, apa mubasyarah? Setuh menyentuh kulit dengan kulit. Ma bila pelaga kulit dengan kulit, batalah. Adapun ya setuh ya ya tidak pelaga kulit dengan kulit tak. Oh tu setuh dengan kain kan mira dok. Oh. Fa ya betulus saumu maka batal oleh puasa bil inza dengan keluar mani an mubasyaratin daripada mubasyarah. Tapi ia ada kah? Basyarah tu ia panggil basyarah. Eh? Basyarah mana? Kulit kan? Kulit. Gapo contoh hak batal ni? Kamu fakhozatin. Seperti mu fakhozah. Fakhozah ni mana pohon? Kita panggil pelagak pohon tak? Tenai pohon. Glenyeh pohon. Ni sokong ni bunyi glenyeh pohon. Pegdok tak tahu. Kocai ni. Ni tak? Itu dia. Mana kalau pelagak pohon dengan cara tak bakar. Kain gapul, miru, keluar mandi batal. Waku belatin yang baca kiblat. Ah, siap, mau kiblat batal tak? Waku belatin dah kucuk. Haa, kucuk retina keluar mandi batal. Hei, yang ini lah. Yang nak kucuk kau singa? Kucuk ayah saja apa yang kucuk orang. Okay. Wa mudah ja'atin. Haa, mudah ja'ah. Orang panggil dojik lah, dengar tak? Haa. Mudah ja'ah lah. Ya mudah ja'ah ni macam siapa payah nak ja'ah mikir-mikir dia tak bila ha'ilin dengan tidak ada pelapik ha, bila ha'ilin ya mudah ja'ah ni gini masa kita ngerak ya tidak baring pas kali dia panggil mudah ja'ah tidak baring pagi tidur ya pagi suami duduk lelaki peluk gitu tak kira lah depan lelaki yang mudah ja'ah apa dia mudah kalau mufahuzah ni pelagak poho nak kubelah kucuk mudah ja'ah ni ya mana? Mudah je. Jadi tidak peluk gitu. Apa tu memang di mata gitu. Gitu tak? Pemiru tak apa dia. Ya mudah ngah kita nak mempertahankan daripada benda lagu ni ke? Kita ambil golok dapur kita kerak. Benar ni tu. Tamak dah. Itu dia tak. Tengok dalam tu tak? Tengok tak? Ayah bak ni yang belakang gingah tu ni. Mak ni boleh pegang ni tengok dalam tu tak? Tapi tak usah baca pun apa pun tak? Ada. Ya kata jalannya an mubasyarah la yakfa tidak sembunyi. Annal mubasyarah tak oleh bawa semua mubasyarah ni makanat bagai yang ada li mubasyarah bighair ha'il itu ya ada. Dengan tidak ada pelapik, dengan tidak ada pedinding, tidak ada penyekat. Wa mahallul iftari dan bermula tepat kata batah bil inzal dengan keluar mandi mah, jenaknya bilam sil basyarati dengan satu kulit mata. Iza kanal malmusu kai pula. Apabila adalah orang hok kena setuh tu yang kudu batah lam suhu setuhnya satu malmu al-wudu'a akan wudu. Tengok. Syarat pula kata orang yang kita setuh ni kalau kita setuh dia batal wudu. Batal wudu. Kalau kita setuh dia tu tapi tak batal wudu kita. Apa ibu kita, mahram kita. Setuh kulit-kulit. Tak apa. Tak tahu-tahu. So sebab syarat. Syarat kata orang yang kita setuh tu mah batal wudu. Mana orang tu kita setuh batal wudu. Pak keluar mandi. Ya batal. Amma ada pun bagai la yang kudu lam suhu tidak batal wuduklah oleh setuhnya dak setuh malmus zalika akan demikian umam hanilah kan han contohnya kal amradi kita ge setuh ka orang muda belia
Jadi setuh muda belia tidak jadi perkara yang membatal wudu. Hak ni tak batal puasa. Fala ya betulus saumu, maka tak batal oleh puasa. Man anzala, mereka yang keluar mandi ya man bilam si bilam sil amra. Apa ni kau? Mana kau? Sebab ya syaratnya kata hak batal wudu ni setuh keluar mandi batal wudu sekira setuh orang yang batal wudu. Wa ingkana, dan jikalau adalah ia lamsu, jikalau adalah setuh tu bisyahwatin, ada syahwat kita setuh amrok tadi dengan ada keinginan sekalipun. Nger tak tahu bila hail ingat tak ada hail sekalipun. Tak tahu. Ilak pada layat tu dulu. Ni annahu kerana bausanya mah nyanya amrok laisa bukalah amrok mahallan li syahwati. Amrok saat ni bukan tempat bagi keinginan. Nger tak? Ah, tu tak ada. Ha, tu ada. Ha. Ha, bis kau lu kublah aku cucuk sikit. Nang aja juga pak cucuk ni. Ha, dak. Tu dak ya, tu dak. Ya katanya cucuk wahya, ya cucuk ni gapo? Alamsu ialah setuh bil fami dengan mulut. Ya pak cucuk. Ha, kena kita ngaji juga ni kucuk gapo ni. Ha, cium lain ni kucuk lain ni. Ha, mana setuh dengan mulut. Ha, biru tak. Sawak engkau nak ngoh oleh gambar aku lain ya mak. Sebab tu kucuk. Gila yo, darling kau ni. Bahaya. Oh, ya aku iyo lah sebenarnya. Ya. Sawak engkau nak sama ada kubelah tadi tu bi famin. Fi famin. Ha, ya gi kucuk di mulut juga. Agari gari famin. Kucuk di dahi, kucuk di pipi. Betul tak? Ha, tapi nak makan tapi nak makan coklat habis dah tu lah. Lama tak buru gigi pakai kering kucuk bini bau gak kaya bini. Betul tak? Orang lelah kata, oh sedap awak ni ngaji ni. Awak ni yang ngaji macam zuk. Ya zuk tinggi awak ni ngaji tak? Watahrumu dan harre ya qublah harre kucuk bini intaharrakat syahwatun in harrakat syahwatun jika ada bergerak oleh syahwat kalau ada keinginan ni harre kucuk ngerak wa kana saumu dan padahal adalah puasa tu ramadan fardu puasa fardu ini kata harre ni puasa fardu lah bi khilafin nafli bersalah puasa sunat kucuk bini tak apa tak harre. Sebab apa li anna qat'ahu kerana bahasa bertinya berti puasa sunat jaizah memutus ni bertilah. Kerana bahasa bertinya berti puasa sunat ni jaizah naruh. Sebab kita nak kucuk bini tak apa puasa sunat. Sebab kita nak putuskan puasa sunat ni haruh. Wa dhabitu tahriki syahwati. Dan bermula dhabit bagi menggerak syahwat. Ialah khawful inza, ialah bimbing keluar air mandi. Tu dia panggil dhabit gerak syahwat. Ah kucuk dia macam ni. Patu ya ayat syai ke apa tu? Tak tahu baca. Ngah syai ngarak. Tak boleh baca dirilah syai tu. Dia wajak bab-bab tu tu. Tu duk email dia syai tanya. Tak apalah tu duk wajak atas rindu, tak rindu tu ngarak. Apalah. Ha, gi hang tak itulah. Ha sekali gi bro. Wa kharaja fa bi. Wa kharaja dan keluar bi qaulihi dengan katanya kata musannih tadi. Keluar dengan kata-kata musannif an mubasyaratin daripada mubasyarah keluar oleh al inzalu oleh keluar mandi bifikrin dengan berfikir keluar mandi dengan mikir tak patah puasa ah kafikrin tu dak ah kafikrin seperti fikir wa nazarin dan tilik bisyahwatin dengan syahwat ah dak fikir pun tak patah puasa ngah tilik dengan syahwat pun tak atas puasa sebab ia tak masuk dalam bab mubasyarah ni ni. Ha, tapi ia kena bahak pula sebab dalam ada bahak kalau adat dia mikir dan tilik tu baik ha tu nak bawa ada batal kali dia mikir. Ha mana bahasa dia tu ada lagi dalam. Kita sama esoklah dak. Sama esoklah. Wa min inzal lil mal. Ah esok ada dak. Enggak payah. Sebab tu ada bahasa lagi. Wa nak ujar dak. Kalau nak tinggal puasa saya kok apa? Banyak kata. Tak. Sebab bab puasa ni ya bab penting ke dulu. Boleh berlaku eh. Puasa penting. Tak kata pun tinggal silap. Ya tak.
Kalau baji tu mungkin kita tak tak macam mana aku dalam orang baji tak nanti kira dulu tak. Allahu alam. Subhanallah. Tak bantu eh? Kalau mana buat eh tak? Buat macam tak tahu lah. Buat lah? Belum. Orang dah faham tu? Ya, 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 sekarang susah nak boleh mengaku pemuda. Makan air ketam tak pipi senang hati. Tepakir. Tepakir senang hati. Ketum. Pemuda makan air ketam. Tepakir senang hati. Pak tu yang tu leh? Oh iya. Tapi nampak dia ada tak mahu yang? Ya. Aku dah minat. Ngaji kat. Bye.